Selamat datang ke Setiu Wetland. Sekarang kita berada di Setiu Wetland. Okey, ya. Welcome to Setiu Wetland. Alright. Okey, so kita nak tengok apa yang ada dalam dia punya Setiu Wetland ni. Dia punya ada nampak macam pejalan kaki tu dalam tu. Kita nak tengok apa yang ada dalam tu, jom ikut abang. Alright, jom.
datang sini senang je. Dia masuk dalam 2 km daripada jalan besar ni, jalan besar nak ke Kota Baru, Kuala Terengganu, jalan pantai. So dalam 2 km je masuk dalam ni. Dia ada satu tempat ni, Seti Wetland. Seti Wetland. Boleh tengoklah. Alright, jom kita jelajah apa yang ada di Seti Wetland. Sini memang spot terbaik ni untuk bergambar ni. Cantik ah. Alright. Memang cantik kat sini. Alright. Welcome to Seti Wetland. So memang best lah kat sini. Dia punya apa ni, pemandangan dia memang cun lah. So tadi masuk tadi bayar tiket RM5, dewasa RM2 kanak-kanak. So berbaloi lah RM5 dengan RM2 kanak-kanak tu. Memang best lah. So kalau korang yang suka apa ni alam semula jadi ni, macam apa ni keindahan alam semula jadi ni, aku nak kena datang sini. Memang cantik kat sini. Wow. Ni kat sini dia ada satu replika ni, replika sarang burung. Replika sarang burung. Replika sarang burung. Burung merbah kapur. Burung merbah kapur ni, dia punya replika dia. Okey, cantik ah kat sini. Wow.
So kalau kita datang sini, dia ada laluan pejalan kaki ni dalam lebih kurang dalam apa ni 500 ke 700 meter kot dia punya laluan ni. So puas hatilah, bayar RM5. Kat sini memang cantik untuk bergambar. Biasa kat sini ramai fotografer wedding yang buat fotografi dekat sini, fotografi outdoor. So memang cantik lah kat sini. Wah. So sekarang kita berada di hujung apa ni, hujung dia punya jalan dia lah, ada dekat tepi sungai ni. Hujung ni ada tu, dia last habis kat sini. So kena patah balik lah. So kat sini bukan saja korang boleh apa ni, jalan-jalan dalam hutan bakau ni, kat sini boleh juga buat aktiviti berkayak, mencari kepah, mencari lokan, lepas tu ada boleh buat perkemahan kat sini. Okey, so boleh tengoklah dia punya suasana kat sini, memang cantik lah. So hari ni hari Jumaat, tak ada orang jaga kat sini. Mungkin lepas Jumaat kot baru ada. So memang kat sini terbaiklah kalau nak bawa anak-anak bercuti. Right. Cantik lah. So tadi berjalan kaki daripada luar sana tadi dalam lebih kurang dalam 600 meter, 700 meter macam itulah, dalam 10 minit perjalanan melalui hutan bakau, melalui boardwalk ni. Boardwalk. Korang boleh ambil apa ni, package taxi boat cruise RM20 dewasa, RM10 kanak-kanak. So dia ada banyaklah dia punya aktiviti dia ni. Boleh ada sini, boleh RM90 dewasa ni untuk package B, RM70 untuk kanak-kanak, RM90 dewasa. Siap dengan makan pagi, tengah hari, life jacket, park checkpoint, cari lokan, cari kepah, Pulau Busung, sangkar ikan. So kalau package A RM50 je, RM30 kanak-kanak, life jacket, minuman, makanan ringan, checkpoint satu je checkpoint, sangkar ikan. Okey. So boleh datanglah kat sini. Hari ni memang pagi ni dia tak ada. Mungkin kena datang lepas Jumaat lah kot. We'll be right back.
orang bergambar dekat ujung tu. So kita nak berhutang balik lah, pergi kat kereta balik. Okay. So pada sesiapa yang belum datang ke Setiu Wetland ni, dia panggil Brook Walk ni, korang kena datang lah. Bawa anak-anak, korang suka lah. Tadi anak abang ada nampak ikan tadi, besar. Besar jugalah ikan dalam apa ni, paya tu. Cantik lah kat sini.